أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الفلاح.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحاب رسول الله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وهي سيدنا جماعة ينذر رحمة الله. Sila dengar dengan teliti khutbah yang akan disampaikan oleh khatib dan janganlah kamu bercakap-cakap ketika khatib membaca khutbah kerana ianya amat dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi dzil izzati wal jalal wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله البشير النذير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وتفكروا في أحوالكم وما يجري حولكم من العبر لعلكم تذكرون إخواني المسلمين رحمكم الله
Bertakwalah saudara-saudara kepada Allah Ta'ala. Renung dan insafilah keadaan diri saudara dan apa jua yang terjadi di sekeliling saudara-saudara. Mudah-mudahan saudara mendapat peringatan dan dorongan untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau bersabar dengan penuh keimanan terhadap sebarang musibah yang menimpa. Tajuk khutbah pada hari ini ialah ibrah atau pengajaran daripada musibah. Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita sentiasa berdepan dengan musibah atau perkara yang tidak disukai. Ada musibah yang menimpa diri kita sendiri, seperti wabak penyakit, kematian, kemalangan atau kegagalan. Ada pula musibah yang melibatkan persekitaran, seperti kebakaran, ribut taufan, banjir, jerebu dan gempa bumi. Meskipun semua musibah terjadi dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun pasti terdapat sebab atau hikmah di sebaliknya. Justru sebagai insan beriman kepada Allah Ta'ala, kita wajib bersabar dan menerima musibah sebagai ketentuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 155 dan 156. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Yang bermaksud, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan daripada harta benda dan jiwa serta hasil tanaman. Dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar, yaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan, mereka berkata, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami kembali. Selain daripada bersabar, berdoa dan berusaha mencari jalan untuk keluar daripada musibah, kita wajib insaf dan bermuhasabah kerana kemungkinan musibah yang menimpa itu adalah amaran Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana maksiat yang dilakukan. Perlulah kita bertadarruk dan kembali kepada Allah Ta'ala dengan bertaubat, beristighfar dan mengislahkan diri atau memperbaiki kehidupan agar benar-benar berada di atas jalan yang lurus. Janganlah kita mengulangi sikap buruk yang diamalkan oleh sesetengah umat terdahulu yang tidak pernah insaf dan mengambil pengajaran daripada musibah yang menimpa. Sebaliknya, mereka menganggap bahawa segala malapetaka itu adalah putaran atau fenomena alam yang pernah menimpa nenek moyang mereka dahulu. Mereka tanpa sedikit pun berfikir bahawa semua itu adalah ketentuan dan ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 94 dan 95. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَرْيَةٍ مِنْ نَبِيٍّ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَضَّرَّعُونَ ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء
فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. Yang bermaksud, dan Tuhan berfirman, kami tidak mengutus dalam sebuah negeri seorang nabi yang didustakan oleh penduduknya, melainkan kami timpakan mereka dengan kesusahan, kesempitan hidup dan penderitaan oleh kerana penyakit, supaya mereka tunduk merendah diri, insaf dan tidak berlaku sombong takbur. Setelah mereka tidak juga insaf, kami gantikan kesusahan itu dengan kesenangan, hingga mereka berkembang biak serta senang lenang dan berkata dengan angkuhnya, sesungguhnya nenek moyang kita juga pernah merasai kesusahan dan kesenangan sebagaimana yang kita rasakan. Lalu kami timpakan mereka dengan azab seksa secara mengejut dan mereka tidak menyedarinya. Saudara sidang Jumaat yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, sesiapa sahaja yang ditimpa musibah, sewajarnya insaf dan mengukuhkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala serta bertakwa dengan sebenar-benarnya. Dengan mengambil pendirian yang sedemikian, Allah Ta'ala pasti melimpahkan barakah dan ni'mat daripada langit dan bumi, sama ada mereka berada dalam lingkaran musibah ataupun telah terselamat daripadanya. Sebaliknya, jika mereka mengambil sikap dingin atau negatif, menyumpah-nyumpah apabila susah dan lupa daratan ketika senang, berarti mereka menafi atau mendustai ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akan tiba saatnya azab Allah Ta'ala yang dahsyat akibat kebekuan hati mereka. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 96, ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Yang bermaksud, dan Tuhan berfirman lagi, sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, tentulah kami akan membuka kepada mereka pintu pengurniaan yang melimpah-limpah berkatnya daripada langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan Rasul kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab seksa disebabkan apa yang mereka telah usahakan. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah Ta'ala sekalian, kita berharap apa jua musibah yang menimpa diri kita, umat dan negara kita, bukanlah azab seksa akibat maksiat yang dilakukan, namun apa yang menimpa adalah sebagai ujian atau amaran Allah Ta'ala yang perlu dijadikan ibrah ataupun pengajaran. Justru maksiat dan kemungkaran yang berlaku jangan dibiarkan berkembang biak. Kemajuan dan kemakmuran yang dicapai jangan menjadikan kita lupa kepada Allah Ta'ala dan lalai daripada bersyukur. Sebaliknya, hendaklah ditingkatkan ketaatan kepada Allah. Seruan azan hendaklah dihormati dan disahut. Kunjungi dan imarahkanlah masjid dan surau pada setiap solat lima waktu secara berjamaah. Datanglah lebih awal ke masjid untuk salat berjumaat, untuk salat Jumaat, dan berilah sekadar perhatian, sepenuh perhatian semasa khutbah disampaikan. Saudara sidang Jumaat dan rahmati Allah Ta'ala sekalian, itulah sekadar contoh bagaimana kita memupuk keimanan dan ketakwaan sebagai ibrah daripada musibah yang menimpa ke atas kita atau negara-negara yang lain. Kesimpulannya, hadapilah musibah sebagai ujian daripada Allah Ta'ala. Ia bukan kebetulan atau sebagai putaran alam. Ia lebih merupakan ingatan dan amaran, suatu proses untuk mengembalikan kita kepada fitrah, iaitu hamba yang taat, hamba Allah yang taat dan mengimarahkan bumi dengan berpandukan syariat. Untuk itu, tingkatkan kesabaran
dan usaha dalam mengatasi musibah dengan penuh keimanan dan ketakwaan kepada Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. Yang bermaksud tidak ada sesuatu kesusahan atau bala bencana yang ditimpakan di bumi dan tidak juga yang menimpa diri kamu melainkan telah sedia ada di dalam kitab pengetahuan kami sebelum kami menjadikannya. Sesungguhnya mengadakan yang demikian itu adalah mudah bagi Allah Ta'ala. Kamu diberitahu tentang itu supaya kamu tidak bersedih hati akan apa yang telah luput daripada kamu dan tidak pula bergembira secara sombong dan bangga diri dengan apa yang diberikan kepada kamu. Dan ingatlah, Allah Ta'ala tidak suka kepada tiap-tiap orang yang sombong takbur lagi membanggakan diri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم. الحمد لله القائل في كتابه العزيز: وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ سَيِّدَنَا مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله واخشوا غضبه ونقمته. إخواني المسلمين حفظكم الله، bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala suruhan Allah dan meninggalkan sama sekali setiap larangan Allah, takut kepada kemarahan dan balasan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Saudara sidang Jumat sekalian, marilah kita mengenang jasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rasul kesayangan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah menyelamatkan kita dengan perjuangannya di dalam membawa ajaran Islam. Sayang dan kasih kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendaklah dinyatakan dengan sentiasa berselawat kepadanya, kerana perintah Allah Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim Suratul Ahzab ayat 56: Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menugaskan para malaikat untuk menyampaikan salawat kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk melayakkan kita bersama dengannya dan mendapat syafaatnya pada hari kiamat kelak.
marilah kita memperbanyakkan bacaan salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fi al-alamin innaka hamidum majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata baynina waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizy ad-dunya wa 'adhab al-akhirah ya rabbal alamin. Allahumma ihfaz bidawam al-'aun wal hidayah wal tawfiq wal sihhah wal salamah minka ya karim مولانا الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم السلطان محمود المكتفي بالله شاه. وأنزل الرحمة عليه وعلى السلطان نور زهرة سلطان ترنجانو واحفظ أولاده وأهله وذويه وأقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكون محمد إسماعيل ابن الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استقيموا للصلاة وارحمنا وارحمكم الله. استووا واعتدلوا فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة
إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله لا إله سبحان الله لا إله سبحان الله لا سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون الله أكبر
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الحامدين حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا كريم اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين اللهم وفقنا للعمل بالشريعة والدين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم احفظ بلاد المسلمين في كل مكان اللهم احفظ بلاد المسلمين من كل مكروه وسوء ورد الناس فيها إلى الحق والعدل واهدهم إلى صراطك المستقيم اللهم احفظ بلاد المسلمين من المصائب اللهم احفظ بلاد المسلمين من المصائب واجعل الأمطار فيها أمطار خير وبركة
اللهم اجعلها سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق اللهم اجعلها سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق اللهم اجعل الأمطار سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق اللهم احفظنا من البلاء والوباء والغلاء واحفظنا من سيء الأسقام اللهم سلمنا وسلم أبداننا وسلم عافيتنا وسلم أولادنا وأزواجنا وسلم طلابنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما إنك أنت الجواد الكريم الرؤوف الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.